السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده تم لساني يفقهوا قولي وبعد الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Amin Ya rabbal Alamin Alhamdulillah um, Sekadar maklumat eh, Kepada sesiapa yang berhajat Nak pergi haji uh, Tapi belum dapat giliran Lagilah kan <guluh> Jadi uh, Apa ni Tabung haji Ada dasar dia lah Dasarnya eh, uh, Kota tambahan InsyaAllah dapat ya? Jadi dia akan bagi kepada uh, Travel agent lah ya? Travel agent um, Dengan syarat 2011 Paling lewat daftar uh, InsyaAllah dapat pergi sekarang ni 2009. 2009 pun 2008 ada yang tak penuh lagi. Tapi 2009 ada yang muasasah lah. Sebab tabung haji dia ada di punya pertimbangan dia. Iaitu dia akan ada average umur tu. Maknanya tidak semua 70 70 dapat pergi. Tak, tak, tak gitu. Habislah. Nanti kalau kalau ada jatuh pensas, siapa nak tolong? <laughs> sebab tu dia memang, memang tabung haji dia seimbang. Maknanya ada yang 30, ada yang muda. Ada yang muda nanti, uh, tolong-tolong uh, di sana. Sebagai sahabat tabung haji dia panggil. Ya? Ha, uh, lepas tu ada yang 40, ada yang 70. Jadi kalau semua 70 pergi, memang uh, tak seimbang. <laughs> kan, di situ. Uh, itu kadang-kadang, bila orang tak faham benda tu dia marah kan. Tapi bila kita pernah bertugas dengan tabung haji, memang perlu sangat. Ya? Memang perlu sangat. Aa, dalam satu maktab pun tabung haji imbangkan. Ya? Aa, berapa persen tujuh puluh, berapa persen empat puluh, berapa persen tiga puluhan. Ya? Uh, gitulah. baik. jadi aa, siapa yang dah daftar 2011, Insya insyaAllah aa, dia masuk melalui pakej, akan dapat. Aa, akan dapat. Ya? akan dapat. Sebab ini uh, uh, dimaklumkan lah dalam peringkat aa, mesyuarat dengan pakej-pakej tu. Jadi insyaAllah tahun ni saya akan pergi dengan Ashar Travel tahun ni. Ya. Ini uh, ni bukan nak iklan apalah kan. Uh, maknanya kalau nak pergi dengan Asha Travel, Asha Travel pun pegang penuh lah tu. Siapa 2011, uh, dia akan terima. Uh, jadi 2011 masuk ikut Asha Travel, akan dapat kota tahun ni lah. Ya? ya? ah ya, yeah, ya. Yeah. Tapi mesti berdaftar dengan tabung haji. dia, ah, kalau, ya, yeah. apa tu masuk dengan Travel, Travel akan bawa uh, permohonan tentang perempuan tu ke tabung haji. Uh, jadi, Sebelah ribu Tuan-tuan dan perempuan kena bayar ke tabung haji Balance daripada sebelah ribu tu lah Bayar kepada travel Jadi contohnya Asyhar, Saya tak ingat berapa Tapi saya tengok sepintas lalu dia punya Sebab dia tawarkan saya jadi mutawif tahun lah eh. uh, Dia pun tak hantar penuh lagi kepada saya Jadi yang saya, saya teringat Tertengok tu package yang uh, Yang paling rendah eh. Uh, yang empat orang sebilik uh, 33,800 tak silap saya lah, tak silap ya. Jangan pegang lagi kata-kata tu sebab saya tak, tak boleh uh, penuh lagi ya. Jadi 33,800 bermakna tabung haji akan ambil 11,000. Jadi maknanya hanya bayar kepada pihak pakej 22,000 uh, 22,800. Uh, gitulah uh, 22,800. Ha, uh, yang sebelah ribu ni memang tak boleh usik dah. Ya, sebab tiket kepada terbang pun dalam tu. Sebab tabung haji satu kan. Penerbangan ni. Ya. Uh, jadi dalam tu juga. Kemudian visa haji, lepas tu yuran muasasah, yuran itu ini ini, semua tu sebelah ibu. Jadi kalau pergi dengan muassasah muasasah apa ni tamu haji akan subsidi yang lagi pak belah tu. sebab saya tanya tahun ni saya nak pergi untuk teman isteri saya, saya sendiri kena dua puluh ribu. Ah saya sendiri dah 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 ambil dah subsidi dulu kan. Ha, jadi saya 2008 tu, tu saya dah guna subsidi tu Uh, masa tu berapa ya? Uh, 8,000 je ke? 8,000 lebih kan sekian? Uh, jadi, nak pergi kal kali, kedua, bukan sebagai petugas, sebagai jemaah, saya kena bayar penuh lah. Uh, 25,000 ke 26,000 ke tu tak silap saya. Jadi, isteri saya layak lah sebab first time, 11,000. Uh, ya? Yeah? Uh, jadi, saya duduk kira-kira mari, ish, 36,000 ni kan? <laughs> 36,000 juga kan? Uh, jadi, tu yang saya pun tahun ni insyaAllah lah uh, akan pergi sebagai mutawif asyar travel. Jadi, adalah uh, aku kata apa allow-allow tu saya kata kio potong masuk dalam uh, isteri saya punya jadi saya pergi tak ada dapat apa-apa tak kisahlah tak <laughs> uh, kisahlah jadi uh, maknanya insyaAllah saya suami isteri akan pergi dengan Ashar Travel jadi tuan-tuan dan perempuan yang, yang nak masuk uh, ke Ashar masuk oleh saya boleh lah ya, yeah, insyaAllah uh, nanti sebab Ashar target tahun ni dia nak bawa dalam sekitar 500 orang ya. Yeah, uh, tahun lepas dia dapat 300 tahun ni dia nak buat 500 orang jadi 500 orang, umpama kata uh, umur tawif ada 5 orang. Macam itulah. Uh, jadi kita pegang grup-grup masing-masing. Yeah? Uh, jadi saya kira setakat ni asyhar lah yang mau kata apa, pakej ni tu agak uh, selesa dan mereka uh, kata apa, murah. Eh uh, lama dah. Yeah? Asyhar lama dah. Asyhar ni abang Dr. Basik lah. Uh, asyhar tu Ahmad Syukri, Haji Abdul Rahman. Itu asyhar travel. Yelah model Saya ingat dalam 20 tahun dah Tapi alamat HQ dia masih lagi di Kota Baru lah ha. hal operasi dia di Kampung Pandan sebenarnya dia, dia, dia memang uh, Asyar Travel ni Dia kata 100 orang pun kita bawa dia kata. Ya, Sebab dia tak nak hilang daripada barakah haji tadi tu. Ha, tapi tahun ni dia kata dia 500 orang selesa lah. Dia pun ada untung. Dia kata macam tahun lepas balik modal. 300 orang tu balik modal. Ha, bunyi macam ramai. Tapi sebenarnya orang hasil balik modal. Sebab semua sekarang ni mahal. Ya? Hotel dah tak terkawal. Ni, ni nanti hotel Hilton diruntuhkan. Sebab dah, dah siap dah Hilton baru. Hilton baru dekat Mekah sekarang ni dah mula beroperasi plan dia sama dia dengan dengan Hilton lama. Jadi bila dia runtuh ke Hilton baru, Hilton lama tu kita akan ambil Hilton baru sebab tu sekarang ni siapa yang sempat tender bilik-bilik hotel Hilton tu murah sekarang ni sebab dia nak let go dah Dia nak, dia nak bukan nak let go dah, nak let damage dah. <laughs> nak nak musnahkan. Ha, jadi di hari-hari terakhir ni dia bagilah murah-murah kan. Ha, jadi tu yang saya tak sempat nak ambil uh, package dengan apa ni. Dengan hotel Hilton tu tak dapat tu kalau tidak murah sekarang ni memang murah dan memang dekat tapi Hilton baru ni jauh lah lintas jalan lah pula ha. belakang dia betul-betul belakang dia jadi kalau kita duduk di pintu King Fahad tu tengok Hilton uh, orang kata apa jengah ke, ke kanan sikit nampak lah bangunan baru Hilton seberang jalan di belakang tu jauh sikit lah dan lintas jalan tu lah masalahnya lintas jalan. Tapi harga mahal dua kali ganda daripada Hilton yang lama ni. <tik> uh, tu. Uh, sekarang ni memang dia bagi gila-gila punya harga sebab uh, nak nak kata apa saat-saat akhir tu sebelum di damage kan tu. Uh, <tik> uh, itulah ceritanya Hilton tu. Ya. Katanya musim haji tahun ni mungkin terakhir kot untuk Hilton lama ni. Hilton uh, lama ni. Ya. Uh, jadi itulah tuan-tuan. Uh, bukan apa saya pun uh, inilah menyahut seruan uh, daripada travel. Uh, first time pergi haji dengan travel travel selain daripada tabung haji travel dengan tabung haji tu sebab dia fikirnya satu rindu dah 4 5 tahun dah tak pergi haji. Ya. Lain. Tahun lepas tak dapat, tahun lepas dengan Dr Fauzi tu pun tak dapat. Uh, tahun ni insya lah ya. Yeah. Uh, sebab uh, Ashhad Travel ni menggunakan visa tabung haji juga. Uh, tapi dia uh, insya-allah akan dapat kuota tambahan, akan dapat. Uh, ya yeah. tapi kena bayar full lah maknanya ya. Ah uh, gitulah ya. Yeah. Ya. Yeah macam mana? Hotel apa tu? Ah, dia ada package di uh, apa di Zamzam -zam Tower. Ada di uh, apa nama Sofwah Tower. Sofwah Tower tu. Dan ada juga yang uh, apa ni dia panggil apa satu lagi tu. Tapi sekitar masih diharam lah. Ha, Sekitar-sekitar masih diharam saja. Ya? Ha, yang tak silap saya yang, paling murah tu adalah di Darul Iman. Di Royal Darul Iman di Sofwah lah. Uh, yang 33 ribu kata tu. Ya. Uh, kemudian ada di Zamzam -zam dan ada juga di apa nama uh, Darut Tauhid. yang itu yang mahal sikit lah. Uh, tu dia. Ada juga. Ya. di uh, okay. Uh, Bayar deposit. Ha, deposit. Saya tak ingat berapa tu. Um, tak apa nanti kalau siapa berhajat boleh kontak saya lepas ni lah. Ya. Uh, siapa berhajat boleh kontak saya lepas ni. Sebab maklumat tu ada dalam handphone je. Jadi dia hantar melalui WhatsApp je. Ya, tidak tidak melalui tu. InsyaAllah. Insya Allah. Insya Allah, insya Allah. Uh, saya pun risau juga mula-mula tu. Ya, eh, bila orang kata, Ustaz kena confirm pergi ni bawa kami pergi. Ah, sudah. InsyaAllah lah. Insya Allah. tahun ni saya akan pergilah. Ya. Tahun ni saya akan pergi insyaAllah. Sebab uh, tahun lepas saya sebenarnya terikat lagi dengan duk, apa uh, dengan tesisnya apa lagi. Hati pun berat sebenarnya. Uh, itulah ya. Jadi bukan kata saya nak iklan nak berniaga ni ya. orang kata apa nak nak biar mempercepatkan urusan haji. sebab ada orang 70 tahun, ada orang 100 tahun. Ada orang yang daftar, dia kata dapat umur 146 tahun. Ah hidup lagi ke tak tu dia kata. Biar nasab. Ada seorang tasri dekat Putrajaya tu dia daftar dapat umur dia dah dah pencen dekat 70 ya. Tiba-tiba daftar tanpa haji, tanpa haji bagi umur dia 146 masa tu dia kata. Beginilah dia kata, cakap-cakap, senang cakap tu terang, saya tak, uh, tuan tak dapat pergi. Ha, sudahlah, dia kata. Ni kalau mari 146 ni, kalau saya hidup pun tak tahu hidup macam mana, dia kata. <guk happy> Sebab so, terlalu panjang kan. ha, itulah insyaAllah. Okey, kita teruskan kepada pengajian kita, nampak dah ramai datang. Sambil-sambil tunggu ramai tadi tu, ya eh, tak? Okey, um, <coughs> muka surat 211, betul ya? Eh? Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah memperkenalkan dirinya kepada kabilah-kabilah dan permulaan ansar memeluk Islam. Ya? Bila? Pada musim haji pada tahun 11 dan 12 ke Rasulan. Ya? Rasulullah SAW, start dia terima wahyu, dia tak buat haji. Uh, start dia terima wahyu, dia tak buat haji. Ha, uh, ya? Yeah. Sampailah tahun 10 Hijrah Iaitu tahun terakhir Rasulullah SAW hidup Barulah Rasulullah SAW buat haji ya? ha, Jadi sebelum daripada menerima wahyu Atau di, di, uh, kita sebut sebagai di era jahiliah Rasulullah pernah buat 3 kali haji ha, itu, itu sebagai maklumat tambahan ya? ha, Jadi maknanya bila Rasulullah SAW datang ke, Araf, uh, ni ke Mina ya, Kenapa di Mina? Sebab bagi mereka yang pernah menunaikan haji, tahulah kan bagaimana suasana di Mina. Kita ke Arafah memang tak ada masa. Ya? Memang tak ada masa uh, untuk rehat-rehat lama. Sebab kita pergi sekejap saja, semalaman saja, terus ke Musdalifah, Musdalifah singgah saja, dan seterusnya di Mina. Di Mina, tiga hari tiga malam, aktivitinya uh, bermalam di Mina pada malam hari, melontar di Jamrah pada siang hari. Jadi inilah ruang yang Rasulullah SAW guna untuk bergerak dari khemah ke khemah untuk uh, apa ni menyampaikan Islam ya apalagi pada masa itu tidak ada Arafah ya tidak ada uh, wukuf di Arafah mereka berwukuf di Muzdalifah pada masa itu ya uh, kenapa uh, jawapannya mudah saja dah jadi sesat uh, dah jadi sesat habis dah apabila datangnya keberhalaan maka ibadah haji juga Uh, apa ni menjadi uh, kacau ya menjadi kacau bilau pada masa itu. Uh, jadi itulah suasananya tuan-tuan dan puan-puan. Musliminus Sallallahu Alaihi Allah. Rasulullah menggunakan kesempatan berada di Mina tadi untuk menyampaikan uh, risalah Islam. Di dalam musim haji ini Rasulullah cuba memperkenalkan dirinya kepada kabilah-kabilah yang membanjiri kota Makkah yakni Baitullah dengan mengumukakan agama baru Baginda membaca beberapa ayat Al-Quran dan menyeru mereka supaya beriman kepada Tuhan yang satu, uh, tetapi tidak seorang pun yang menyahut seruannya. Ahli sejarah Ibn Saad dalam kitabnya yang menyebut uh, begini: Rasulullah mengikuti musim Haji setiap tahun. Uh, mengikuti bukan melaksanakan Haji, uh, sebab apabila uh, dah terima wahyu, maka disiplin yang Rasulullah SAW sudah faham. Selagi tak datang wahyu tentang haji, selagi itu tidak ada syariat haji dalam Islam. Sepuluh ha, tahun, tiga uh, belas tahun di Mekah, ayat tentang haji belum diturunkan. Ya? Hanya diturunkan pada tahun lima hijrah. Ha, eh, lima hijrah. Maknanya setelah lapan belas tahun syariat Islam diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, barulah datangnya apa ni? Uh, syariat haji, pensyariatan haji. Barulah Nabi pun buat haji. Jadi sebelum itu, tak buat haji lah. Ya. Jadi uh, mengikuti sahaja. Ya, mengikuti untuk apa? Mengambil kesempatan menyampaikan uh, apa ni? risalah Islam tadi. Baginda bertemu dengan pengambil-pengambil haji di rumah-rumah mereka sama ada di ungkas, uh, Mijanah ataupun Zil Majaz. Uh, ini pengambil-pengambil haji. Ini maknanya uh, istilah yang digunakan sebagai apa? Kita kata sekarang ini package lah. Uh, travel agent lah katanya. Uh, maksud itu, ya. Aa, jadi ketua ju, berjumpa untuk masuk ke khemah-khemah mereka dan untuk berbicara sepatah dua kepada para jemaah haji tadi. Uh, mereka, uh, meminta mereka supaya memberi sokongan dan perlindungan kepadanya dan uh, supaya dapat baginda menjalankan tugas dari Tuhan dan ganjarannya ialah syurga dari Tuhan. Malanya tidak ada seorang pun menerima permintaan baginda dan baginda berseru, wahai sekalian manusia berimanlah dan katakanlah sesungguhnya tidak ada Tuhan hanya Allah dan uh, dengan ini sejarah kamu berjaya dan dengannya sejarah kamu akan menguasai bangsa Arab dan bangsa asing pun akan tunduk kepadamu. Sekiranya kamu beriman maka kamulah raja di dalam syurga. Dalam masa itu Abu Lahab mengekori di belakang membuat seruan balas dan yang menyongsang dengan katanya janganlah kamu ikutinya kerana ia sudah menderhaka dan seorang pendusta. Oleh itu mereka uh, oleh itu maka mereka menjawab seruan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sekotor-kotor jawapan di samping menyakitinya. Uh, jadi maknanya di belakang Nabi mengekori Abu, Bak, Abu Lahab. Abu uh, Nabi menyeru kepada Islam Abu Lahab terus bantai nabi ya ha, mengatakan nabi ni dah murtad uh, dah uh, apa ni maksud murtad ialah murtad tu apa maknanya keluar daripada agama berhalalahlah ha, itu dia maksudnya ha, orang murtad daripada Islam maknanya keluar daripada Islam <laughs> jadi nabi ni murtad dari berhala katanya abulahab kan jangan dengar dia ni dah sesat dah dia ni penipu pula tu ha, dari segi psikologinya tuan-tuan ya bila kita buat gitu kepada orang maka orang lain pihak ketiga ni akan cuba nak dengar sejauh mana dia ni murtad sejauh mana dia ni menipu kan sejauh mana dia ni dah sesat dia macam tu pula sebab itu salah satu teknik yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita ya ialah apa bila berhadapan dengan tomahan, tuduhan dan sebagainya diam duk diam ya jangan layan ya jangan layan kalau kita melenting balik maka orang akan melihat dari sudut psikologi sebaliknya itu memang dah manusia ha, sebab tu manusia ini hatinya qalbu ha, qalbu maknanya apa berbolak-balik ha ni qalbu ni kan berbolak-balik ha gitu dia jadi muqallibal kulub, ya muqallibal qulub yang membalik-balikkan hati ha, itulah yang kita harapkan supaya uh, hati kita tetap itu doa tadi kan jadi sekarang ni kalau Abu Lahab berkata gitu dia sebenarnya membantu nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut sebaliknya. Ha, ya, dari sudut psikologi, kita panggil apa? Reverse psikologinya. Ya. Dalam tahun ke-11 selepas pengutusannya, aa, seperti biasa, Nabi Muhammad SAW memperkenalkan dirinya aa, kepada kabilah-kabilah luar dan ketika berada di suatu tempat bernama Al-Aqabah, ha, iaitu aa, apa ni Al-Aqabah ni dekat dengan Jamratul Kubra sekarang aa, jam, saya tak saya dalam mengajar pun dalam mengajar haji saya masih mengekalkan sebutan Jamratul Aqabah. Ha, bukan Jamratul Kubra. Pasal apa? Pasal Jamratul Kubra ataupun Jamratul Aqabah itu tidak berada di dalam Mina. Dia dalam kampung lain, kampung yang bernama Aqabah. Ha, ya, sebelum daripada kalau kita datang dari arah Mekah ni, sebelum daripada kita sampai ke Mina yang exactly hakiki Mina, kita tempuh Aqabah dulu. Mula-mula ha, se hujung uh, sebelum daripada uh, hujung Mekah lah senang cerita. Yes. Hujung Mekah sebelum masuk ke Mina, Aziziyah namanya. Uh, ha, Aziziyah. Yeah. Sebelah Aziziyah namanya Shisha. Ha, yeah. ha, jadi Shisha dan Aziziyah ni bersempadan dengan Aqabah. Lepas Aqabah, barulah Mina. Jadi, Jamratul Wusta berada dalam Mina. Jamratul uh, Aqabah berada dalam Aqabah lah. Uh, ya, luar daripada Mina. Sebab itu, apabila kita nak nafar awal, kita mula-mula sekali kena settle dua malam bermalam di Mina. Okey. Kemudian, kita kena settle melontar tiga hari, iaitu hari sepuluh, sebelas dan dua belas. Dah bila settle tiga uh, belas uh, ni, tiga uh, 3 hari melontar ni, sepuluh, 11, dua belas, maka barulah kita layak untuk berniat nafar awal ketika kaki kita berada di bumi mina. Uh, nampak? Jadi barang siapa yang lontar-lontar-lontar je, habis lontar jamratul Kubra ataupun jamratul aqabah, dia jalan terus je Sampai ke Aziziyah Sampai ke Mekah Maka niat nafar awalnya tu tak sah Sem ya. ha, sebab, sebab dia berada di Akobah pada masa tu ha, Itu yang saya kekalkan sebutan Akobah-Akobah tu ya. Jadi dia kena undur sikit ke belakang Undur sikit ke belakang Kata orang uh, pada tiang 45 tu lah uh, Sempadan sebenar Akobah dengan Minah saya pun ceritalah ya, cari tiang 45 ya, undur sikit. Dia kata 45 tak jumpa Ustaz, jumpa 54 pula. <laughs> Senang cerita macam ni. Dari Jamratul Aqabah, tuan-tuan dan perempuan selepas selesai melontar Jamratul Aqabah pada 12 Zulhijah tu, undur ke Jamratul Wusta, itu confirm Inah. Itu ha, tu ceritanya. Tak usah cari tiang lah, cari Jamrah. Ha, duduk dekat jamrah tu niat aku keluar dari Mina sekarang Barulah sah nafar awalnya. Okey. Masa kita nak turun, eh, kalau kita orang Malaysia ni, uh, mudah. Eh, sebab apa? Kita melontar di tingkat tiga. Ha, memang dah dikhaskan kepada kita untuk melontar di tingkat tiga. Dan di tingkat tiga itu jugalah adanya rem. Yeah, yang turun dari Jamrah terus ke Aziziyah lalu ke Mekah. Ha, yeah. Jadi, Semasa kita melalui ram tu tadi, cuba toleh ke kanan. Tolih ke kanan akan nampak satu macam surau lah kalau kita. ya. Tapi dia panggil masjid. Warna uh, keemasan, uh, kuning keemasan begitu. Yang eh, di sebelah kanan kita. Di situlah tapak tempat Rasulullah SAW bertemu dengan para jemaah haji dari Yathrib. Ha, sebab itu dipanggil, uh, uh dipanggil apa? Bay'atul Aqabah. Bay'ah maknanya ikat janji setia. Bay'atul Aqabah itu sebab apa? Sebab berlaku di Aqabah. Ha, ya, di kampung namanya Aqabah. Uh, yang menakjubkan surau tu ataupun masjid itu yang tak berbumbung itu ya, telah cuba di apa ditolak dengan jentolak untuk diratakan kawasan itu tapi tak berjaya. Ha, jadi bermakna ya tapak tersebut ada barakahnya ada exactly Ah, ha, exactly di situlah tempat Nabi bermengikat janji setia dengan orang-orang Yasrib, ya. Ah, ha, itu ha, baik kita kaitkan semua sejarah, hukum hakam dan sebagainya, nampaklah dia punya uh, ke kita kata apa? ke ke tu. Ah, okey, baik. <coughs> Ketika berada di suatu tempat bernama Aqabah, letaknya di antara Mekah dan Mina, ya. Di situlah dilakukan lontaran jamrah Al-Aqabah, ah, ha, ya. Ah, ha, jadi uh, apa ni Sheikh Muhammad Said Ramadan Al-Buti ni dia cermat dalam menamakan tempat-tempat itu. Tapi lagi menarik kalau kita baca tulisan-tulisan Mubarak Furi. Uh, antaranya Rahikul Maktum yang kita baru selesai habiskan tu baru kita masuk kitab ni kan. Jadi Ar-Rahikul Maktum tu tulisan Mubarak Furi. Kenapa seronok baca Al-Rahikul Maktum? Dari sudut tarikh dia bahas dia tepat. tepat, tepat. Kerana Mubarak Furi, ya, Syekh Sofi Rahman ini adalah seorang ahli falak, ahli astronomi. Jadi memang begitu uh, sikap orang ahli falak ni dia teliti bab tarikh, dia cerita-cerita. Ha, cuba perhati balik, walaupun kitab tu kita dah habis baca, cuba balik baca dan sebagainya, kita akan tengok perbahasan tentang tarikh tu dan cadangan tarikh yang dia berikan. Ha, seperti contoh, kelahiran Rasulullah SAW, 9 Rabiul Awal, hari Isnin. Sebab kalau sebut Rabi'ul Awal, 12 Rabi'ul Awal, hari Isnin tak jatuh. Dia jatuh hari hari Jumaat. Ha, jatuh hari Jumaat. Ya? Ini hanya orang falak je boleh kira. Ha, orang astronomi je boleh kira, tuan-tuan. Ya? Ha, dan ada juga orang kata, oh mungkinlah. Ya, sebab ada kalanya, Malaysia anggap uh, tarikh tu 30. Tapi Saudi dah satu hari bulan. Tak. Kalau kita belajar astronomi, setiap tahun tarikh sekian-sekian bersama sekian, ada rekod dia dan memang itu itu kita panggil almanak. Ya, almanak. Ha, tu dia. almanaklah. lah. Ha, ya. Ha, jadi kena rujuk almanak. Memang jumpa jawapannya tarikh lahir yang tepat Rasulullah SAW ialah pagi Isnin 9 Nabi Awal. Bukan 12 <laughs> sebenarnya. Ha, itu, itu contoh lah contoh. Kenapa seronok baca kitab Ar-Rahikul Maktum. Manakala Al-Buti pula dia cukup cermat dalam uh, satunya kawasan dan juga hujah-hujah ya, berkenaan dengan dalil kenapa hikmah apa pengajaran apa dan sebagainya ya okey baik kita teruskan uh, baginda sallallahu alaihi wasallam telah sempat bertemu dengan beberapa orang daripada puak al-khazraj dan tanya baginda siapakah kamu sekalian jawab mereka kami daripada puak al-khazraj tanya baginda jiran orang-orang Yahudi sebab kaum khazraj ini memang ada janji setia dengan Yahudi sejak dulu lagi ya sejak turun-temurun lagi Ha, jadi Nabi tanya jiran orang-orang Yahudi. Okay. Kenapa Nabi tanya jiran orang-orang Yahudi? Apa pentingnya kat situ? Ha. Apa pentingnya? Ha. Takkan Nabi tanya saja-saja je. -saja saja? Takkan Nabi tanya sekadar nak beritahu uh, dia ni apa, tahu tentang Yastrib. Ha. Takkan gitu. Nabi takkan buat kerja sesia gitu. Macam kita kan. Kita pernah pergi ke kampung tu sekali ya, satu kali je Dan jumpalah beberapa tokoh kampung tu ya, Tok Kumat uh, Tok Kuloh contohnya macam, kan? Lepas tu ada lah pula orang kata Pak Awang uh, Pak Awang ni Memang pakar di di bidang keris uh, Di kampung tersebut 20 tahun kemudian jumpalah dengan seorang budak Daripada kampung tu Asal mana ni? Uh, saya dari kampung sekian-sekian lah kan Oh Tok Awang tu ada lagi ke? Oh cik, cerita walah tak kenal mana pun. kena. tu Awang tu ada lagi tukang keris tu. Oh dah meninggal dah 10 tahun. Pak cik kenal dia? Oh ya yeah, ya yeah. kena, kenal kenal tu cik. Nak itu ke gaya Nabi bertanya? Tak. Kan. Mesti ada tujuan kenapa Nabi tanya jiran orang-orang Yahudi. Ya ya kami katanya orang Khazraj. Ha siapa nak jawab? <laughs> siapa nak mencuba? <laughs> Keturunan dah tahu dah Khazraj ah. Ha? Ha, itu poin utamanya. Jadi sekarang ni kerja Nabi makin mudah. Sebab duk cerita kepada orang-orang Quraisy yang tak pernah jumpa kitab-kitab terdahulu. Warakah bin Naufal tu memang mahir dalam kitab Taurat, Zabur dan Injil. Ya? Tapi apa nasib Warakah? Dia telah dipulaukan. Ha, itu kisah Warakah yang ta, jarang orang bentang. Siapa Warakah bin Naufal? Dia dipulaukan. Ha, dipulaukan. Dipulaukan. Sehingga Waraqah ni pada satu tahap Dia jadi fras Dia jadi fras ikut mulah Quraish Nak kata apa kata lah Maka dia pun menjadilah orang yang Kata apa ni Menyendiri begitu Menyendiri Jadi orang Quraish pun tak kisah Mu nak jadi Kristian ke Mu nak jadi Nasrani ke Yang penting jangan ganggu kami punya berhala Itu dia kan Jadi Waraqah sekali dengar saja terus tahu Hazan namus al Anzalallahu ala Musa Ah, ha, ya kan. Ha, itu maknanya warakah, dia tahu cerita dekat Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Abu yang lain ya Allah. Jadi Abu belaka. <tid> tak ada dengar langsung, kan? Jadi sekarang ni bila Nabi bergerak dari khemah ke khemah, itu juga nasib yang Nabi terima, ya. Sekarang bertemu dengan orang Khazraj, Nabi pun terus confirmkan mereka Jiran orang-orang Yahudi, ya kami Bermakna telinga mereka sudah pernah dengar tentang Taurat dan Zabur ha, Mudahlah cerita Nabi ya? Ya, ya. Kata Baginda, <coughs> relakah duduk sebentar untuk ku bercakap sepatah dua Maka Baginda pun tidak membuang masa menyeru mereka ke jalan Allah dan menyeru kepada agama Islam Di sampingnya Rasulullah SAW pun membaca beberapa potong ayat Al-Quran penghidupan mereka bersama-sama orang Yahudi telah merintis jalan ke arah penerimaan Islam sebagai agama pegangan mereka seperti yang diketahui bahawa orang-orang Yahudi ialah ahlul kitab dan ahlu ilmu pengetahuan ha ya memang uh, Yahudi kita kena akur satu perkara uh, iaitu mereka ni banyak mencipta ilmu-ilmu kehidupan antaranya ilmu ekonomi yang mengarut tu, ekonomi kapitalis tu, itu Yahudi juga cerita uh, cipta tu kan. Itu dia. Uh, jadi sekarang ni, kalau nak jadi masa saya buat ma uh, ma uh, master pengurusan baru ni, ingatkan pengurusan tu pengurusan islami. Rupanya pengurusan biasa. Pengurusan keuangan, time, apa, time value, money lah, apalah semua tu. <tuh>, Pensyarah tu pun segan nak mengajar. Sebab yang ada tu semua ustaz-ustaz belakang. -ustaz kan? Nah, ha, Ustaz-ustaz lah dia kata minta maaf lah ya. Memang yang kita belajar ni memang belajar tentang riba, ya kan? Belajar tentang riba. Habis tu kenapa gitu kami mengharapkan belajar ekonomi Islam. Tak dia kata sebab pengurusan ni uh, kita kena tahu apakah sistem pengurusan keuangan yang berlaku secara konvensional. Jadi belajarlah baru ni. Ya? Oh, kok ni rupanya keluar riba dan sebagainya, kan? Ha, jadi, uh, apa ni? Dengan secara tak langsung, eh uh, barulah kita nampak. Ha, sebenarnya pada sayalah bagaimana Yahudi ni manipulit kehidupan mencipta ilmu-ilmu baru. Dan perkara ni memang kita ketinggalan. Yahudi jauh ke depan dalam bab mencipta ilmu-ilmu ni, ya. Ha mereka ni ahlu ilmu pengetahuan. Ha, tapi walaupun bagaimanapun jangan mengalah. Sebab Al-Quran tu mukjizat kubra. Jadi kita korek Quran itu, gali Quran itu, kita sepatutnya ke depan dari sudut ilmu. Ha sebenarnya, kan? Ha, jadi itu itu kehebatan orang-orang Yahudi. Baik. Ha, tapi kena tengok juga satu benda lah, pemakanan. Yang orang Melayu kita kena ubah stigma ni. Kalau saya tanya lah, eh, kalau saya minta angkat tangan lah, siapa yang uh, tak takut dengan kacang? Kacang, ke kacang, apa-apa kacang? Dalam kalangan Dewan Kuliah kita hari ni. Kalau saya tanya lah contohnya. Uh, semua takut. Hangin satu badan. <laughs> Ha, betul tak? Ah. Ha, berapa orang yang makan ke, uh, yang selalu menjadikan kacang panjang eh paling mudah sebagai ulam-ulaman dan sayur mereka di sini. Angkat tangan. Kadang-kadang ada. -kadang, ya, Okey, okeylah selamatlah kan. Kacang tanah siapa yang selalu makan kacang tanah jadikan benda tu sebagai rutin dia? Ha, okay, okay, lah. alhamdulillah. Ha, makan ustaz, ketika makan je jelah. Betul tak? Baik. Prinsip makanan orang Yahudi nak cerita Semua kekacang Ada Zat dan juga vitamin-vitamin Termasuk foli ha. Mengandungnya Asid foli kan Ada dalam semua kacang Kata Yahudi Dah betul Jadi oleh itu jangan tinggal apa kacang pun ha. Dia takut kacang habis maka dia pun hantarlah kabar-kabar angin ke Tanah Melayu, jangan makan kacang, angin. <laughs> Jadi kacang-kacang yang ada di Tanah Melayu ni, dia ke sana. Dia kenyang makan kacang. <laughs> ya? Saya uh, menerapkan dari diri saya, orang kata, jangan makan sangat kacang ni. Oh, racun lah, <laughs> apa Peduli sambil apa. Sambil-sambil drive jauh tu kadang-kadang dah. -kadang. Siap dah kacang itik, kacang hadu laka. Kacang itik, kacang mengelembu. Dua-dua tu okey lah. <laughs> Siap dah, ya itu dia ada zat dalam semua kekacang orang mesir pula semua kekacang ada minyak ah tu dia sebab itulah di mesir tuan-tuan akan jumpa minyak minyak kapas minyak kapas ah tu dia minyak kapas macam mana dia diperah kapas jadi minyak tak ada perah kapas tu dia biji kapas tu Ah. jadi keluar minyak Uh, ada satu jenis sayur eh, macam sawi gitu uh, namanya gargir uh, Jarjir lah kan jual minyak jarjir yang lucunya pelajar malaysia beli jarjir banyak-banyak blend masak tak keluar-keluar minyak kata hmm <laughs> ni jahe murakap ni panggil <laughs> dia sebenarnya minyak jarjir bukan daripada daun tu daripada biji jarjir yang besar lebih kecil daripada biji sawi uh, nak cerita ya semua hubatu saudak tu bagi mereka murah je sebab tu batu sodak kat Mesir uh, dia kadar dia berapa ya dalam dalam 6 kilo batu sodak keluar 1 liter itulah tak silap saya 6 kilo ke 7 kilo keluar 1 liter 1 kilo kat sana dalam sekitar uh, tak tak mahal dalam eh, masa saya belajar tu dah 10 rial 10 ringgit je lah sekilo batu sodak jadi 70 ringgit keluar 1 liter jadi sebab itulah campur dengan upah perah tu dalam apa dalam 20 kita kata uh, ha, maka walhasilnya satu liter tu RM100 lah. ya, ha, itu pure lah tu ya. Ha, kalau jual murah pada tu bermakna dia campur. Sah-sah dia campur minyak kapas. Itu <laughs> ha, tu dia ya. Ubah uh, seni pemakanan. Ubah seni pemakanan ya. Ah memang Nabi makan macam tu je. Tak tak. Terus Nabi ambil gini, ambil uh, apa? Kata apa sejemput uh, secubit saja dalam 10 biji kunyah uh, pagi petang pagi petang tu saja itu cara nabi makan ya jadi jangan takut dengan kekacang apa-apa kacang Allah jadikan benda tu ada hikmahnya ada khasiatnya kacang kacang hitam yang apa yang buat uh, ni buat itulah abc tu ha, ha, kan Long, uh, dia panggil black bean ke apa ha, kan kacang merah tu kan uh, bentuk dia macam apa macam buah pinggang kan? Kidney bean dia panggil, ada juga kan? Memang betul, Allah dah bagi isyarat dah. Sesuatu yang sebentuk-sebentuk dengan anggota organ badan kita, itu ada hikmat dari sudut kesihatannya. Ha, jadi memang itu untuk menguatkan buah pinggang. Tak ha, sebenarnya. Ha, jadi, ubah cara pemakanan, lawan orang-orang Yahudi ni, ya, supaya kita juga dapat mencipta ilmu-ilmu yang sesuai dengan syarak. Ha, ini baru betul sebenarnya. Ya. Okey, baik. Jadi, uh, sudah tiba masanya kata orang-orang Yahudi kepada orang-orang Khazraj, sudah tiba masanya orang seorang rasul akan diutus. Inilah kata-kata mereka bila bergaduh ke apa ke ataupun bila nak merendah-rendahkan martabat orang Arab Khazraj, maka mereka katakan sudah tiba masanya seorang rasul akan diutus, dikala itu kami akan mengikut ajarannya dan bersama-sama akan kami hapus kamu sekalian seperti mana terhapusnya dan fanaknya bangsa Ad dan Iran ya aa, ataupun Ad dan Samud Iran tu Samud ya aa, jadi aa, kita kena faham juga dari sudut jalur sejarah bangsa Arab tu ada tiga peringkat peringkat Arab apa kita panggil mula-mula sekali Arab Al-Baidah Arab yang dah pupus aa, ya iaitu kaum yang pernah hidup di semenanjung tanah Arab bahasa mereka wallahu alam bahasa apa bukan bahasa Arab yang ada sekarang ya uh, ini kita panggil Arab al-Baidah maknanya orang yang pernah tinggal di tanah Arab uh, di semenanjung tanah Arab <coughs> sezaman dengan Nabi Hud dan Nabi Saleh kaum Ad Nabi Hud kaum Iram ataupun kaum Samud Nabi Soh, Saleh ha, jadi inilah dua orang nabi yang pernah dibangkitkan di semenanjung tanah Arab pupus kaum mereka namun bagi orang-orang Arab uh, al-musta'rabah uh, dia Arab al-ba'idah kemudian pupus datang pula peringkat yang kedua dipanggil Arab al-aribah ya dan selepas itu barulah datang Nabi Is, uh, Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim AS. dan perkahwinan Nabi Ismail dengan orang-orang Jurhum melahirkan satu lagi peringkat Arab dinamakan Arab al-musta'rabah ha uh, ya jadi orang-orang Arab Al-Mustaqrabah ini mereka daripada jalur mana daripada uh, daripada pengetahuan mana tak tahulah mereka sedar tentang kepupusan kaum Ad dan Samud. Dan mereka tahu juga dengan terbangkitnya dua orang nabi Hud dan Saleh. Ha, jadi sebab itu tuan-tuan bila sebut tentang Ad dan Samud orang-orang Quraisy terus menggeletar kan? Terus menggeletar terus takut. Ha, bila Nabi SAW membacakan ayat-ayat berkenaan dengan musnahnya kaum Ad dan Samud orang Quraisy mula takut. Ha jadi ini juga digunakan oleh orang-orang Yahudi untuk mengugut ataupun menakut-nakutkan dan merendah-rendahkan apa ni kita kata apa mental orang-orang Arab di Madinah ataupun di Yasrib dengan membangkitkan bahawa akan akan tiba Nabi akhir zaman Mesti daripada keturunan Bani Israel Keturunan dia orang Sebab daripada Ibrahim Ismail Pecah Ishak Ishak tu tak pernah lari daripada keturunan Bani Israel Ishak bapa kepada Yaakob Yaakob lah bermulanya Bani Israel Jadi selepas itu semua Nabi Musa, Yusuf dan sebagainya Adalah daripada Bani Israel Nabi Isa sekalipun daripada Bani Israel tapi Bani Israel yang dinafikan semata-mata kerana maknya itu dituduh pelacur. Itu je isu dia. Ya. Tiba-tiba Nabi Nabi Isa bangkit pula membawa kitab Injil nak mengajar pula, nak memperbetulkan pula orang-orang Yahudi pada masa itu. Itu dia marah sangat. Ya. Marah marah sangat sampai tak terima langsung kenabian Isa alaihissalam dan merendah-rendahkan martabat Nabi Isa. Maka lahirlah Nasrani. Walhasilnya Nasrani itu pun daripada Bani Israel. Baik. Hud dan Soleh bukan daripada Bani Israel. Sebab mereka ni lagi dulu. <laughs> lagi dulu Hud dan Soleh ini. Ha, jadi bagi orang-orang orang-orang Yahudi, bagi mereka, tak akan ada Nabi selain daripada Bani Israel. Dan kalau ada pun Hud dan Soleh yang lama dah hancur. Dan uh, maksudnya kaum mereka tu hancur. Ha, dan automatically, bila kaum mereka hancur, uh, Nabi itu sendiri pun pupus baka jugalah. Ha, itu yang dia dia punya mind psikologi tak itu ya yeah? okey baik bila mana rasulullah memperkenalkan dirinya disusul dengan seruannya agar mereka mengadut agama Islam membawa mereka teringat kembali akan ugutan yahudi itu kata mereka kamu ingat tidak inilah nabi yang disebut oleh orang-orang yahudi dahulu jangan beri peluang kepada orang yahudi mendahului kamu Katanya kaum Khazraj pada masa itu Maka sekalian mereka pun menyahut seruan Rasulullah SAW Dan sambung mereka Kami telah tinggalkan kaum bangsa kami di Madinah Ataupun Yasrib ya. Masa itu belum dipanggil Madinah Dipanggil Yasrib saja uh, di, di dalam persengketaan yang sangat uh, Yang amat sangat ya Ataupun yang sengit Moga-moga dengan berkat Tuhan akan bertaut kembali Kiambang yang telah bercerai Sepulangnya kami nanti akan kami kemukakan agama ini kepada mereka Andai kata Tuhan menyatukan kembali kami uh, Maka Tuhan hambalah manusia teragung di kalangan kami Maka mereka pun bersurailah Dan sebelumnya mereka telah berjanji Untuk ber, uh, berjumpa kembali pada tahun akan datang Jadi 12 orang ya? 12 orang daripada uh, Khazraj datang okay. Perjanjian Aqabah yang pertama Islam pun mula berkembang di Madinah di tahun tersebut seperti yang dijanjikan sekumpulan orang Ansar tiba seramai 12 orang lelaki bertemu di Aqabah dan pertemuan ini dikenali sebagai Al Aqabatul Ula ataupun Aqabah yang pertama. Perjanjian pun dimeterikan seperti perjanjian wanita juga di uh, di mana artikel perjanjian kaum wanita adalah tidak mengenai soal peperangan dan jihad ha, dalam kalangan as uh, 12 orang tu ada 3 orang wanita ya uh, ada 3 orang wanita yang turut berikat berjanji setia dengan Nabi SAW uh, tetapi dalam hal ini wanita dikecualikan uh, daripada berjanji mempertahankan diri Rasulullah SAW uh, jadi awal-awal lagi Nabi sudah keluarkan uh, kaum wanita daripada uh, fasal itu perjanjian itu ya dan di antara mereka itu ialah Uh, As'ad bin Zurarah, Rafi' bin Malik, Ubadah bin Samit dan uh, apa ni Abdul Haitham bin Tihan, Ibnu Tihan ya. Uh, Ubadah bin Samit menceritakan peristiwa ini, Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam telah menyeru kami yang seramai 12 orang ini dengan katanya, marilah bersama berjanji dengan hamba dan jangan sekali-kali mensyirikkan dan menyekutukan Allah. Jangan mencuri, jangan berzina, jangan membunuh anak-anak. Uh, kamu dan jangan kamu, janganlah kamu menderhaka perintahku ini kerana hendak melakukan kejahatan. Barang siapa menunaikan segala janji-janji tadi, maka terimalah ganjaran istimewa daripada Tuhan. Dan barang siapa melanggar garis-garis tadi, kemudian dibalas di dunia, uh, maka, it, uh, maka itu adalah dendanya. Dan barang siapa melanggar perjanjian tadi, Tuhan melindunginya, maka itu terserahlah kepada Allah. Kalau kalau kehendak Allah ataupun kehendak Tuhan hendak membalas atas pelanggaran itu, maka itulah balasannya dan kalau kehendak Tuhan mengampuninya, kamu itu berterserahlah kepada Allah jua Mubadah bin Samit menyambung lagi dengan katanya, kami sekalian pun mengia dan berikrar akan demikian ataupun patuh kepada perjanjian tadi. Ketika mereka hendak beredar dari situ, Rasulullah SAW mengirimkan bersama-sama mereka Mus'ab bin Umair untuk mengajar mereka membaca Al-Quran dan mengajar mereka sesuatu mengenai Islam dan untuk mematangkan mereka soal-soal agama. Beliau ini dikenali dengan Mukriul Madinah, ya Mukri Al Madinah ataupun Pembaca Madinah. Orang pertama yang membaca Al-Quran kepada orang-orang Madinah. Pembaca Al-Quran digelar Mukri, ha, ya ha, itu dia. Ha, jadi tuan-tuan, kenapa uh, dihantar? Musa'am bin Umair ialah tak lain tak bukan kerana Musa'am ini daripada golongan bangsawan. Ha, golongan bangsawan ini dia ada dia punya kita kata protokol, ha, kefahaman tentang adat budaya, etiknya dan sebagainya. Ha, maka sebab itulah sesuai sangat hantar orang seperti Musa'am bin Umair. Yang lemah lembut, yang tidak garang dan sebagainya. Kalau hantar Umar kat sana, mungkin pada masa tu habis pakat lagi kan. Ha, pada masa tu kan. Ha, tetapi jangan ya. Omar uh, Memang wataknya di depan Rasulullah SAW itu Watak sikit-sikit Ya Rasulullah Biar aku yang pancung ha, Itu dia Biar aku yang pancung Tapi kita lihat Ketika Omar selepas kewafatan Rasulullah SAW Dia sendiri pun hampir uh, Memang mengamuk kan Mas, Tak percaya Nabi wafat ya. ha, Tetapi setelah disejukkan oleh Abu Bakar Watak Omar berbeza ha, Sehingga Apabila dia naik menjadi khalifah, yang datang berdepan dengan dia seorang wanita tua. Bawa pedang telanjang. <laughs> kan? Ha, maknanya, bekeng tu. Istilahnya kalau lah bawa pedang tak bersarung ni, bekeng lah. Kan? <laughs> ha, memang bila-bila masa nak tetap orang saja. Ha, sama lah orang Melayu pun. Kalau bawa keris tak bersarung, ha, maknanya bila-bila masa nak mengamuk. Ha, nak pun nak mengamuk kan? Ha, baik. Jadi, yang pergi cabar Omar pada masa itu yang beri amaran seorang wanita tua. Ya? Dan Omar boleh mengiyakannya. Di sini nak tunjuknya bahawa Omar, kalaupun backgangnya, garangnya, ya, semasa uh, Rasulullah masih hidup, itu terbiah. Itu proses terbiah. Tapi selepas Rasulullah wafat, tengok bagaimana Omar dengan lemah lembutnya mengendalikan negara. Ha, dia kena faham macam tu. Ha, ini tidak. Bila sebut Omar je jadi ikon ke, kegarangan, kebengkengan. Ya, tak? betul tu. Ya sahabat-sahabat ni ditarbiah oleh Rasulullah SAW. Jadi kalau ada lah perangai mereka bercelaru pada masa itu, uh, apa ni, uh, maknanya memang sesuai lah anak murid tengah dilatih kan. Uh, ditegur oleh Rasulullah dan sebagainya. Uh, itu itu kita kena uh, fik ataupun faham di sebaliknya dalam setiap watak-watak sahabat tadi. Baik, pengajaran dan rendungan. <coughs> Tidakkah kita perhatikan suasana yang dihadapi oleh Rasulullah selama ini sudah berubah. Kesabaran telah membuahkan sesuatu, usaha-usaha telah mula mengeluarkan hasil dakwah yang diusahakan oleh Rasulullah, mula menghijau dengan ranting-ranting dahan dan batang-batang yang subur, akan mengeluarkan hasil dan perolehan yang lumayan. <coughs> ya, dia kata, sebelum kita memperkatakan dengan lebih jauh tentang hasil-hasil dan masa depan yang gemilang ini, marilah kita bersama-sama sekali lagi merenung akan kesabaran dan yang paling pahit dirasai oleh penghulu agung kita Semasa menghadapi pelbagai cabaran dan dugaan ya. Di sini kita perhatikan Nabi SAW Sewaktu menjalankan usaha dakwahnya Bukan setakat menyeru kaum puaknya sahaja Daripada kabilah Quraish Yang menentang perjuangan baginda Tetapi seruan dakwahnya menyeluruh Pada semua kabilah yang mengunjungi kota Mekah Dari penjuru-penjuru yang berasingan Untuk mengerjakan haji Baginda memperkenalkan dirinya sebagai petunjuk di mana baginda menyeru mereka kepada agama dan akidah tauhid berulang-alik ke sana kemari tetapi uh, tidak ada siapapun yang menyahut seruannya. Imam Ahmad, Al-Hakim dan para ahli hadis yang lain meriwayatkan hadis yang sahih bahawa Rasulullah SAW telah memperkenalkan dirinya kepada pengunjung-pengunjung Makkah di musim haji uh, dengan katanya siapakah di antara kamu sanggup membawa aku untuk bertemu dengan kabilah-kabilahnya di sini? dan puak Quraisy telah melarang aku daripada menyampaikan firman dan seruan Tuhannya. Jadi kata kunci yang pertama ialah sabar. Ya? Nabi telah bergerak dengan penuh ke kesabaran selama 11 tahun. Ya? 11 tahun dan kita dapat lihat dengan sabar dan ikhlas itulah Nabi SAW berjaya sampai kepada satu kabilah yang pertama menyahut seruan Islam Nabi SAW dan sanggup pula nak membantu Nabi. Okey kita lompat ke muka surat 216. Okay. Untuk ini semua maka Tuhan ya untuk proses kesabaran, ketabahan dan sebagainya, untuk ini semua kata dia, maka Tuhan telah mewajibkan manusia dua perkara. Pertama menegakkan syariat Islam dan masyarakatnya, yang kedua perjalanan ke matlamat tersebut adalah melalui liku-liku jalan yang penuh dengan onak dan dugaan. Ha, ya menegakkan syariat Islam itu menjadi kewajipan semua orang baru saya terbaca ya baru terbaca or, uh, orang yang mula-mula mengasaskan masjid di Kota London tahun bila tu tahun uh, sebelum 17 ke 18 ya tahun gitulah ya uh, maknanya abad ke-18 ataupun abad ke-19 lagi nama dia uh, haji Muhammad doli kacukkan melayu British, Melayu Wales. Ha, bayangkan. Ya dah. Ha, jadi mungkin bapa dia Wales kan, mak dia Melayu lah tu boleh jadi. Jadi rupa dia pun memang ada iras-iras orang sebelah kita, tak nampak British sangat. Ha, tengok dalam gambar, tengok dalam tak ingat dah artikel daripada mana. Saya baca sepetah lalu je, ya. Jadi uh, dia lah yang mula-mula mengasaskan di tengah-tengah kepenjajahan kolonialisme dan sebagainya yang begitu padat terpacak satu masjid kat situ. Masa tu tanah Melayu, ya, tanah ibundanya berada di bawah penjajahan. Jadi dia boleh mengasaskan masjid dan itulah dia masjid apa di Kota London sekarang ni masih besar London. Orang pertama ya, yang mengasaskan tu. Itu contoh di mana kamu berada tegakkan syariat. Tak usah takut. Ha, ya tak usah takut. Berada di mana pun tegakkan syariat. Mungkin kita duduk di satu tempat Uh, tak ada tapak dan sebagainya boleh kita sewa rumah dan sebagainya untuk jadikan dia sebagai masjid ataupun surau itu lambang syariat Islam dulu. Uh, yang pertama. Jadi kita kena ada jiwa tu. Yang kedua, perjalanan nak uh, nak sampai ke tahap itu memang tak boleh tidak akan melalui onak dan duri liku-liku dan sebagainya. Mungkin kalau kita sewa rumah asalnya ya dah bayar sewa setahun, niat nak buat surau, tuan dia tengok ah ini apa ni kan? Ini dah jadi subversif lah apa dan sebagainya Dia rampas je rumah tu Tak bagi balik kepada kita sewa yang dah dibayar Itu biasa kan Itu memang akan terjadi sebenarnya Memang akan terjadi begitu Jadi tidak akan ada dalam Diri umat Islam ini style Kita kata apa Masuk kandang kambing mengembek Masuk kandang lembu apa? Menguak kan Kambak kerbau menguak Lembu mengeboh lah kan Jadi tak ada istilah itu Islam mesti ditegakkan dalam diri umat Islam itu sendiri. Usahakan. Ha, baik. Kalaulah demikian rupanya syariat Islam ini yang telah ditetapkan oleh Tuhan, marilah kita perhatikan sehalusnya tentang hasil yang mula menampak selepas 11 tahun dalam perjuangan dakwah dan apakah sifat atau tabiat dan cara perkembangannya itu. Pertama, kejayaan yang diidamkan itu bukanlah dari pihak Quraisy, tapi daripada kelompok yang jauh terpencil dari Mekah dan Quraisy, walaupun pergeseran dan permasyarakatan dahulu terlebih rapat dengan Quraisy, apakah sebabnya hingga berlaku demikian rupa? Ha, ya? Jadi Nabi SAW telah membuktikan dengan siapa saja mesti cerita pasal Islam. Ha, kan? Kita agak-agak nak segan dan segan lah, tak, tak payah cerita lah kan. Ha, segar. Tak ada Islam segan juga. Cerita je. Cerita-cerita Allah buktikan. Ketika mana uh, orang-orang Quraish menolak dakwah Nabi, naik pula orang Yastrib. Orang Yastrib ni orang pedalaman. Ya? Tak ada pasar. Tak ada air sekalipun. Tuan -tuan, ya Allah hulu sungguh lah kan. Air pun beli dengan Yahudi. Pasar pun menumpang dengan pasar Yahudi. Dan Yahudi pula sejak dahulu lagi mengamalkan pasaran yang terkawal. Bukan terbuka, terkawal time dia orang tak nak meniaga, uh, tak nak jual barang kepada orang-orang Arab, dia tutup pasar tadi. Ha, dan tak pernah terlintas pun di kepala orang-orang uh, Arab Khazraj pada masa itu dan juga Aus, buatlah pasar sendiri, meniagalah sendiri. Sehinggalah Nabi SAW yang mengasaskannya selepas Nabi berhijrah. Ha, bayangkan, ya tak? Ha, jadi, adalah hal ini, orang-orang Yasrib telah menyahut seruan Nabi dan mereka menerima perubahan itu daripada tangan Nabi SAW sendiri. Seperti mana yang kita tegaskan di, de, di pendahuluan kitab ini bahawa sudah menjadi hikmat ilahi agar pengkaji dan penatap sejarah perjalanan dakwah Islamiah tidak merasa ragu-ragu dan syak wasangka terhadap sifat dan sumbernya yakni kebenaran dan dengan itu maka mudahlah orang yang beriman dengannya dan tidak akan berlaku kesasulan dan ke, ataupun kekeliruan dengan dakwah-dakwah lain untuk demikian juga maka Rasulullah SAW diutuskan dalam keadaan buta huruf untuk demikian juga maka seruan dan dakwah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam timbul di tengah-tengah kalangan bangsa yang buta kemajuan tak pernah merasa dan atau melihat dan mengambil kemajuan dari luar untuk demikian juga maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dijadikan contoh unggul untuk budi pekerti amanah peribadi suci dan sebagainya. Okay, jadi dikaitkan dalam kali ini Pertama sekali kita. Kita dalam berhadapan dengan sunnah Nabi SAW ini sepatutnya tak timbul dah. Yang tak timbul dah rasa ragu dengan sumber daripada sunnah ini. Ha, itu sepatutnya tak timbul. Ya? Kerana dah terbukti. Orang pada masa itu uh, tak nampak lagi bukti boleh jadi. Sebab itulah dia dia tolak dakwah Nabi dan sebagainya. Kita pada hari ini dah terbukti dah. Nabi berjaya. Jadi apa lagi yang ragu pada kita? Oleh itu berpegang teguhlah dengan apa yang Nabi sampaikan dan juga syariat Islam yang yang Nabi sampaikan. Baik. Kemudian, dalam hal yang lain juga, uh, kita dapat lihat hikmah Allah Taala tidak memberikan pengetahuan menulis dan membaca kepada Nabi untuk menegaskan real ataupun orinya dakwah Islam ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan dicipta, ditulis, disusun oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun, ada satu <coughs> ada satu pandangan ya berkenaan dengan umminya nya nabi ni kalau ikutkan daripada guru saya doa, apa ni balona asri Yusuf ya dia kata pandangan uh, ada dua nabi ummi sampai akhir hayat ya ataupun nabi ummi sampai ikhraq saja uh, sebab itulah jibril gesa supaya nabi baca tiga kali peluk kan setiap kali peluk lemas dada nabi sampai tak boleh bernafas jadi bila lemas tu tadi, sedarlah dia kan bahawa yang datang di depan dia ni real. Bukannya hanya mimpi ataupun bayangan sahaja. Okay. Dan selepas disuruh tiga kali ikhra' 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 Barulah ikhra' Bismillahirrahmanirrahim. khalaq. Ha, jadi bukti bagi ulama-ulama yang berpendapat bahawa Nabi ini hanya uh, ummi sampai setahap ikhra' sahaja. Eh, selepas itu Nabi tidak lagi ummi, makna Nabi dah boleh membaca. Ya. Uh, ialah waratilil qur'ana tartila dan bacakanlah ayat-ayat al-Quran itu dengan tartil dengan sebutan yang betul. Apa beza tartil dengan iqra? Ratil, ratil dengan iqra apa beza? Ya. Dua-dua baca kalau tengok dalam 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 terjemahan kan. Dua-dua baca. Ratil pun bacalah kan dengan bacaan yang betul. Dengan kaedah betul. Iqra baca juga. Okey. Iqra dalam bahasa Inggerisnya read. Ha. Eh baca kan? Read. Manakala uh, rotil ratil bermaksud uh, dalam bahasa Inggeris recite. Ha tu kita nampak beza. Kalau dalam bahasa Melayu baca baca <laughs> read dengan recite apa beza? Recite baca dengan bersurat, ber berkertas kan. Manakala Iqra baca tanpa suratan. Ha, itu beza dia kan sebab tu kita panggil Quranic recitation kan bukannya Quranic reading ke apa ke kan? ha, jadi ha, di situ ada ada dua pandangan ulama lah ya ha, berkenaan dengan sampai tahap mana nabi ni buta huruf tak boleh baca ha, bab menulis memang tak dinafikan memang tak ada bukti pun nabi pernah menulis ha, tapi bab membaca ya uh, dia uh, ada perbahasan sikit kat situ ya ha, jadi bermakna nabi boleh membaca selepas daripada Ikhlaq tadi uh, Namun uh, Kalau lah uh, Contohnya ya, uh, Nak nafikan bahawa Eh tak boleh kata gitu ya. Kalau dalam misal kata Ada pandangan pula kata Tak boleh kata Nabi boleh membaca Nabi, Nanti bagaimana dengan ayat-ayat seterusnya Sah Nabi baca tempat lain ha, Dia ada bahasan pula Apa dia? Pertama Kalau kita lihat Ayat-ayat Al-Quran Yang diturunkan kepada Nabi SAW itu Disusuli Ataupun dimulakan Dengan Sababun Nuzul Ada peristiwa Uh, contoh Suratul Kahfi Suratul Kahfi uh, Bukan turun Cerita tiga Makna Zulkarnain dengan Musa Dan juga Ashabul Kahfi tu Bukan turun otomatik gitu ya? uh, Tak adalah kata Nabi Nabi sampaikan ayat tu Oh malam tadi aku terima ayat ni Esok pula uh, malam tadi aku terima ayat ni sah uh, Nabi baca daripada tempat lain kan uh, Makna tuduhan tu boleh laku begitu Tapi tidak Bila ada pertanyaan Maka turun ayat bermakna jika tak ditanya maka nabi tak tak sampaikan ayat apa-apa. Lah ini bukti bahawa nabi bukan membaca daripada tempat lain. Ha, dan cuma nabi boleh membaca pun membaca ayat-ayat al-Quran tu. Ha, ini sekadar saya nak buka minda tentang uh, perbahasan ulama terhadap fakta-fakta yang kita dapat dululah ya kan. Ha, kalau dulu nabi ummi ummilah sampai mati kan. Rupa-rupanya ada pula uh, pandangan lain dari sudut umminya sampai tahap mana. Ha kan wallahu alam ya kita kita hanya mengetahui tentang perbahasan tapi jangan jangan larut dalam perbahasan betul tak ha, yang jenis larut dalam perbahasan tu masing-masing nak menegak jelah ya macam macam dekat satu surau surau saya lah juga kiranya malam tadi konon-kononnya berlaku satu insiden seorang ustaz jemputan bukan ustaz tetaplah lah ya ustaz tu condemn imam syafi'i ah, apalah wirik lepas Uh, solat dan sebagainya. Kecoh lah dalam grup WhatsApp, dalam Saya kata pertama sekali dulu dia dah datang. Dah datang isu. Kenapa jemput lagi? <laughs> itu yang pertama. Jangan jemput lah. Kalau jemput jadi lagi isunya pula. Ha, itu yang pertama saya jawab. Yang kedua, wirik lepas solat ni sabit dalam hadis-hadis sahih. Kenapa? <laughs> Kenapa nak masalah ke Imam Syafi'i pula? Lepas tu yang ketiga, yang zikir kuat, wirik kuat lepas solat ni bukan Imam Syafi'i suruh. Untuk Lebai Melayu yang masalah. <laughs> Hubul Maik. <laughs> Hubul Maik pada saya. masalah betul. Ya? kalau kita muafik tak terasa sangatlah. Kalau kita masbuk, Ya Allah punya sakit hatinya. Astaghfirullahalazim. Kita do Alhamdulillah. <laughs> ha, kan? Ini Lebai Melayu punya masalah. Kenapa nak, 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 nak hina, nak condemn Imam Syafi'i? Ha, ya? Imam Syafi tak... Syafi'i tak pernah suruh zikir wirid lepas solat kuat-kuat tak ada. Ha, jangan nak kata imam syafi'i Yang suruh tu kan ha, Pengamal mazhab syafi'i ha, Ya betul kan ha, Pengamal yang yang buat hal Tidak semestinya uh, disuruh oleh Pengasasnya ha, Siapa condemn wirid lepas solat Memang dia tak belajar hadis Sungguh lah jawapannya kan Sebab hadis soheh tuan-tuan ya? Nabi baca wirid selepas Selepas solat ni tadi hadis sohih Carilah dalam kitab-kitab Tirmizi dalam kitab Uh, Bukhari sekalipun uh, apa ni Muslim sekalipun memang ada. Habis uh, tu kenapa duk salah Imam Syafi'i pula? Uh, lagu tu ya. Uh, jadi tuan-tuan, itulah kita jangan larut di dalam perbahasan dan juga khilaf. Kita tahu khilaf, kita lebih terbuka. Kita tahu perbezaan pendapat, kita lebih terbuka. Saya suka lagu tu, ya. Uh, jadi sebab itulah bila orang tanya, "Ustaz, macam mana ni?" Ah uh, betul sah. Dia tanya pula lain, "Betul sah. Eh dulu Ustaz kata yang tu sah, ini sah." Ha, oh, terlupa nak cakap. Dua-dua sah. So. <laughs> Itu ceritanya kan. Ha, jadi itulah. Ya. Eh, bila kita belajar fiqh sirah, ha, sepatutnya kita juga adalah orang yang terbuka dah hari ini. Okay, kita sambar sikit lagi. Sebenarnya inilah hikmat ilahi yang telah memainkan peranan dari segenap segi. Buat menjaga seruan ini dari sebarang ancaman dan ugutan luar yang ingin menusuk dalam uh, dengan tikaman beracun. Dan perkara ini telah dibentang oleh penyelidik luar dan dalam Uh, sebuah kitab berjudul Dunia Islam Hari Ini ya. uh, yang mana katanya uh, sesungguhnya pihak orientalis begitu gigih membuat kritikan terhadap sirah Rasulullah SAW mengikut sistem kajian Eropah mereka bertungkus lumus selama tiga suku abad uh, menyelidik dan mengkaji mengikut prasangka mereka demi untuk meroboh sama sekali pendapat yang telah dipersetujui dengan sebulat suara oleh ulama Islam mengenai sejarah Nabi mereka Sepatutnya, usaha mereka yang begitu mendalam sudah lama telah meroboh benteng pendapat orang Islam itu. Dan apakah mereka dapat berbuat demikian? Ha, ini sebab kita ada hujah yang teguh dalam Islam ini sehingga menyebabkan usaha-usaha orientalis tidak dapat menggugah uh, ya, ataupun menggugat uh, keteguhan hujah-hujah Islam. Sebagai jawapannya, dengan terang-terang, Uh, sedikit pun mereka tidak boleh berbuat apa-apa, malah kalau kita perhatikan dengan teliti mengenai pendapat baru yang baru diproses oleh para orientalis Perancis, Inggeris, Jerman, Belgium dan Belanda tidak ada suatu pun tidak lebih daripada sekadar uh, temukut, dia kata bercampur hampa, ha. uh, tidak memberi sebarang faedah yang Engkau dapati hanya tiap seorang daripada mereka cuba menegaskan apa yang telah dinafikan oleh orang lain. Ini dipetik daripada uh, Kitab Hazru Alamil Islami yang merupakan himpunan artikel-artikel daripada penyelidik-penyelidik Islam menjawab kepada uh, ni tuduhan, tuduhan dan juga tomahan-tomahan uh, daripada Orientalis ni tadi. Ya, Insya Allah kita tangguh setakat tu. Nanti kita sambung uh, berkenaan dengan sisi kedua pengajaran. Aa, dan juga apa ni aa, pedoman yang boleh kita perolehi daripada aa, apa ni perjanjian Aqabah yang pertama ini insyaallah. Ya sekadar itu saja pada pagi ini. Bersambung kepada kuliah berikutnya aa, kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan juga subhanallahu subhanahu wa ta'ala la ilaha Bismillahirrahmanirrahim. illa allazi wa amil as-salihat. Astawassal azim Wabillahi at hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 呃。Uh,